Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar para penonton yang menonton Assalamualaikum secara langsung pada hari ini 2 Ogos bersamaan dengan 15 Muharram 1445 Hijrah. Ha, kalau tengok pagi tadi waktu subuh bulan bulat cantik. Masya Allah Jadi adalah hari hari putih kalau berpuasa. Moga Allah terima amalan-amalan kalian insya Allah. Ha, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang bersama dengan kita menonton tak kira secara langsung daripada televisyen maupun yang menonton daripada mana saja anda berada tak kira di dalam negara maupun luar negara melalui Facebook Live TV Al Hijrah jangan lupa like jangan lupa komen sikit jangan lupa share perpanjangkan insyaallah moga-moga ilmu yang dikongsikan dapat kita satukan ummah dengan ilmu dan juga kita sentiasa mendoakan agar kita dapat bersama bina syurga di rumah bina rumah di syurga dan masuk syurga sekeluarga sahabat-sahabat kita ada yang dah yang tak kira yang daripada awal tadi assalamualaikum subuh terima kasih dan sahabat kita yang sekarang bersama bersama dengan kita ada Hajatina Saklan, ada Siti Afsyah Syafi'i, Dahlia Jamaluddin, dah kata dan sharing terima kasih dia mesti akan ada dia punya dia punya apa dia punya trend dia adalah tiga tiga hak tu kemudian dan sharing terima kasih kalau semua buat macam tu masya-Allah benda kalau kita tak ada ilmu tu sendiri bila kita perpanjangkan kita pasti akan ada sahamnya insya-Allah Rozi Muhammad ada ada Nurmah Alwi mengucapkan dan sharing juga terima kasih Surya pagi Waalaikumsalam katanya Kak Bid pun ada Eja Suaniza Assalamualaikum ustaz dan dia dah sebut ustaz wai-wai tahu-tahu je hari Rabu Ustaz YY ada serta pencinta ilmu. Waalaikumsalam insya-Allah. Dan kita akan kongsikan kepada anda seperti biasa hari Rabu slot al-qawwam khususnya untuk para rijal. Ar-rijal Al qawwamuna 'ala Nisa'a. Itulah pelindung dan pemimpin untuk para wanita. Kalau tak ada rijal yang menuntun pergi kejutkan rijal-rijal tu, untuk sama-sama kita bina al-qawam dalam diri kita semua lelaki khususnya insya-Allah kalau tak ada moga-moga benda ni boleh diperpanjangkan kepada al-qawam tu sendiri insya-Allah dan uh, seperti biasa hari Rabu kita akan uh, hari sebelumnya iaitu semalam kita akan survey kepada para penonton di media sosial sendiri iaitu platform Telegram dan uh, Instagram insya-Allah jadi kami tanyakan soalan untuk topik kita hari ini kita dan dia milik siapa uh, jadi kita tanyakan soalan uh, di Telegram soalannya adalah apakah antara sebab paling utama manusia sukar bangkit bila kehilangan ataupun ditinggalkan seseorang itu soalan yang kita tanyakan dan di Instagram di Telegram maafkan saya jadi kita bagi tiga pilihan jawapan yang pertama tidak dapat menerima takdir yang kedua dibelenggu kenangan dan masa silam dan yang ketiga kerana yang hilang tidak kembali lagi dan pastinya kita nampak 62% memilih dibelenggu kenangan dan masa silam 24 tidak dapat menerima takdir 14% kerana yang hilang tidak kembali lagi. Itu terima kasih kepada sahabat di Telegram. Kalau di Instagram pula, soalan yang sama, pilihan jawapan yang sama. Apa sebab orang tak terima bila hilang seorang? 60% pula yang menjawab kerana yang hilang tidak kembali lagi. Malangkala 20%, 20% keduanya untuk tak dapat menerima takdir dan dia berlenggu kenangan dan masa silam. Lagi menarik, mari kita baca sikit mungkin komen-komen daripada sahabat juga di Telegram sendiri. Kata Susan binti Hussein pasangan yang uruskan sendiri semua keperluan ketika masih bersama tetap akan down kenangan bersama tentu sukar untuk dilupakan insyaallah hati yang terluka akan sembuh lambat laun dengan cinta Allah insyaallah itulah bila dah semua benda susah senang buat beli barang bila bila dah tak ada orang tu barang yang dibeli dia kenang kan dia pergi tempat tu bila dia pergi tempat tu orang tu dah tak ada rasa terkenang pula jadi itu bila susah senang bersama sukar dilupa itu kata Susan Dan nenasi tiada kekuatan untuk bangkit semula dari suatu kehilangan tidak tahu cara untuk bangkit semula dan tidak mendapat dukungan daripada orang terdekat ah ha, tu dia dia tak, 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 dapat sebelum ni dia lah kekuatan bila dia ada dia aku senang nak buat semua benda tapi bila tak ada dia tak ada kekuatan tak ada dan tak ada siapa pula sokong jadi kat situ jadinya ditakut yang lama susah untuk bangkit semula Tu kata Din, terima kasih Din. Dan uh, hajaramna Haji Rahmat, kita punya sahabat-sahabat of -sahabat, fan kita. Ada ketikanya perasaan terlampau sayangkan pasangan yang dah hidup bersama-sama bertahun-tahun, melayari bahtera rumah tangga bersama, susah senang hidup bersama menjadikan rasa seperti hilang tempat bergantung. Sedangkan Allah masih ada untuk tempat kita berserah diri. Tak boleh nak move on. Tambah lagi sebelum ni, segala keperluan disediakan dan dibuat oleh pasangan. Jadi bila hilang tempat bergantung, terpaksa belajar dari A to Z. Oleh itu perlu ada persiapan diri untuk ahli keluarga sebelum ditinggalkan pasangan masing-masing sama ada diambil oleh oleh Allah atau oleh orang lain wallahu alam dia ambil oleh Allah atau dia ambil oleh orang lain yang tu tergaru kepala sikit batu kat hujung tu ada emoji sedih sikit tu kan jadi ini kata Hajar Ramna pun begitu juga kadang-kadang uh, sebab dah semua benda sama tapi dia bagi tips juga kalau dah rasa bila nak dapat bangkit tu kena cari Allah balik semua itu kata Hajar Ramna jadi itu kita punya perbincangan insya-Allah sekitar itu uh, kita dan dia milik siapa sebab senang kata sebenarnya kita semua milik Allah Allah punya sebagainya tapi bila bahu itu memikul maka masya-Allah Allah, Allah saja yang tahu. Jadi pastinya surah al-qawam kata sahabat tadi ustaz Wawai pastinya alhamdulillah ustaz Wawai datang memberi membawa kerahmatan daripada Allah masya-Allah menghadirkan diri juga jauh daripada Sungai Petani. Jadi kita persilakan ustaz Wawai mengarah urusan mutawaddah dan wasenter bersama dengan kita. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih ustaz masya-Allah sentiasa segah bugar datang walaupun kami tahu penatnya masya-Allah untuk datang tetap juga bersama kami dengan warga al-hijrah dan warga penonton. Assalamualaikum terima kasih ustaz. Insya-Allah ustaz mungkin Ah, sebagai permulaan Ustaz Mungkin Ustaz komen sikit Ustaz boleh tak Tiga jawapan Tak dapat terima takdir Dibelenggu kenangan silam Ataupun kerana yang hilang tak kembali Tadi tu Kenangan silam dengan benda yang tak kembali tu Yang paling tinggi dia punya tu Komen sikit Ustaz Baik, uh, Hanya kepada orang yang merasai kehilangan Akan uh, Mampu untuk dia jawab dengan rasional akal lah Okey kan? uh, dan saya yakin semua yang sedang menonton ini ada je juzuk-juzuk uh, uh, piece of losing side itu akan ada uh, perasaan pernah kehilangan ini didatangkan dengan kepelbagaian bentuk uh, kehilangan awal saya sendiri sebagai seorang manusia yang paling besar uh, yang sampai hari ini masih uh, masih terasa bahang dan panasnya kehilangan itu adalah kehilangan ibunda saya PK saya berumur 13 tahun pada 19 tahun yang lepas. Masih sampai hari ini, masih dan benda itu masih segar bugar dalam dalam ingatan sebab tu kalau orang kata masa akan mengubati saya rasa itu satu ayat pembohongan untuk menyedapkan hati Allah. good to be true to be honest kehilangan ni tak tak hilang perasaan rindu itu. Apatah lagi hilang pada orang yang kita cintai yang kita hmm. sangat sayangi itu ibu dan ayah kita. Hmm. Uh, jadi apa jua jawapan yang diberikan itu based on seberat mana mungkin rasa kehilangan tersebutlah pada saya, ia ya, pergi tak kembali pun ya sudah pasti itu jawapan yang benar. Uh -huh. Kan uh, mati itu adalah pemisah di antara uh, pertemuan. Yeah dan dibelenggu dengan rasa rasa-rasa uh, yang yang berat pun sudah pasti satu jawapan yang kita katakan benar. Uh, bukan senang, uh, sembang boleh. Ni ya, betul tak? Ha kena sabar, kena, ha, kena redha, oh. ha kena move on, ha kena tawakal, ha, kena sekian-sekian. tetapi sudah pasti uh, wa tawassal bil haq wa bis sa itu tidaklah uh, seberat uh, bahu yang memikul. Ya. Jika betul. saya tahu jawapan apapun yang diberikan Uh, life must go must must go on okay. harus berterusan seberat mana pun ujian tersebut lah. Jadi insyaallah pada pagi ini kita akan tuntaskan bersama perbincangan. Mm -mm. Uh, yang mudah-mudahan Allah memberikan keberkatan Allah. kita semua insya-Allah. insya, Allah. insya Allah. Tu, kata ustaz maksudnya hilang rindu tu takkan hilang walaupun masa macam mana pun ustaz. Tapi ustaz soalan mungkin kerunsingan kita hari ini sebab hari ini terutamanya anak muda ustaz. Bila hilang satu bukan hilang pergi tak kembali pun ada je depan mata Cumanya diambil orang kata contoh Hajar Rahmah kata tadi diambil orang ataupun memang dikhianati ke dan sebagainya. Suatu yang kita rasa kita punya tetapi hilang diambil orang kat uh, situ. dia jadi ditakut lama. Ah, uh, dia jadi Perasaan tu memang betul tak hilang tapi dia jadi tak tak ada apa boleh buat. Semua healing sampai pagi sampai ke kiamat healing tak habis-habis. Tak healing healing insya-Allah. So itu itu mungkin skop pembincangan kita insya-Allah. Dan kepada para sahabat sekalian pastinya kita ada satu hari satu ayat untuk rujukan kita insya-Allah. Sama-sama kita rujuk daripada surah Al-Hajj ayat yang ke-11. saya bacakan maksudnya insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Surah Al-Hajj ayat 11 dan ada di antara manusia yang menyembah Allah dengan sikap dan pendirian yang tidak tetap. Iaitu kalau ia beroleh kebaikan, senanglah hatinya dengan keadaan itu. Dan kalau pula ia ditimpa fitnah kesusahan, berbaliklah ia semula kepada kekufurannya. Dengan sikapnya itu, rugilah ia akan dunia dan akhirat, itulah kerugian yang terang nyata. Surah Al-Hajj ayat yang 11. Itu dia kita punya rujukan kita insyaAllah sama-sama kita fokuskan kita punya tumpuan kita adalah pada ayat ni untuk topik kita kita dan dia milik siapa dalam ayat ni Allah kata manusia ini sikap dia bila dah bagi kebaik kebaikan hati dia senang tenang kata tenang itmaan nabi tapi bila dapat keburukan dan kesusahan tu hilang dalam milik tu terus Terus lupa Tuhan dah. Ha, Tuhan pun tak ada semua. Dunia aku dah lesap. Dunia akhirat aku. Dia lah dunia akhirat aku. kan. Dan tu, bagaimana kita nak tadabbur ini Ustaz Fadlan syukra. bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih pada Naufal dan rakan-rakan penonton TV Hijrah yang dirahmati dan dikasihi kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita dah masuk pertengahan daripada bulan Muharram, satu bulan yang baik. Ya macam tadi kata Naufal membulatnya bulan itu sebagai tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari-hari putih ini siapa yang mungkin belum minum air, belum Uh, makan apa-apa, tak tokak apa-apa lagi, tak menyorok apa-apa lagi, bolehlah niat boleh ni. Boleh puasa. Puasa sunat ni tak ada masalah lagi pada kita tak makan sebelum masuknya waktu Zuhur, Baik, pada ayat uh, surah uh, Al-Hajj ayat yang ke-11 ini bagaimana Allah memulakan uh, dengan membicarakan tentang wa minan nas, menunjukkan uh, adanya daripada kalangan manusia ini yang dia mengabdikan diri mengesahkan dirinya kepada Allah dengan sikap dan pendirian yang tidak tetap. Hmm. Nah, yang ni yang doa Nabi ajakkan kepada kita ya mukhallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Minta agar Allah tidak membolak-balikkan hati kita ni diberikan ketetapan iman meletakkan keyakinan sepenuhnya kebergantungan kepada Allah. Yeah. sebab tu dia ajakkan doa minta ya Allah agak bagi ketetapan hati. Sebab ni eh. Yes, Ayat-ayat. Yang mana manusia ni Allah kata tak ada ketetapan hati. Ah geng lalang lah saya kata. Manusia. Kalau tengok bola tu dia dia akan sokong hak menang dia. dia pergi glory hunting kan. Sokong hak mana? kalau ia beroleh kebaikan, maksudnya kalau Allah bagi benda-benda yang melibatkan nikmat bagi benda-benda yang melibatkan keseronokan yeah. kan bagi benda-benda yang uh, melibatkan pada uh, kebahagiaan mm. bagi nikah dia syok mm. bagi dapat anak dia syok dia terlupa dalam pakej nikah tu mm. akan ada ujian yeah. dan dia lupa dalam pakej ada anak tu dia tak kena berjaga malam Maka manusia ni dia hanya memandang pada senang hati itu hanya pada nikmat yang membawa kepada kepentingan dia. Hmm apa-apa yang bawa kepada konflik of interest pada diri ni sempoi. Ha, dia dia rasa ha, ni lah yang aku nak hmm. contohnya. Tetapi dan kata apa? Kata Allah dan kalau pula ia ditimpa dengan fitnah, ujian, keberatan, benda yang bawa kepada kesusahan, kesulitan pada dia, hmm. maka berbaliklah ia semula kepada kufuran, yakni dia akan buat benda-benda tak tak senonoh. Kan? Okay? membolak-balik itu hati, apa bolak-balik hati dia dibawa kepada benda-benda yang bawa kepada perkara yang bawa kepada kekufuran. Contoh. Contoh. Bila Allah bagi ujian dekat dia dia kata apa? Ha ni aku malas nak sembahyang. Ni aku malas. Ni aku malas buat sekian sekian hmm. Allah aja bagi aku aje ujian. Allah tak sayang dekat aku. Allah Allah. Ada orang yang sampai Ada peringkat usah. pertikaian itu menyalahkan apa jua bentuk yang Allah bagi pada dia. Ha ni hati-hati. Hmm. Ha, takut bibang memang termasuk kita dalam perbuatan yang uh, mensyirikkan diri kita kepada Allah sebab apa seolah-olah kita menolak segala khadar-khadar yang telah Allah tentukan kepada kita. Tu hati-hati. Ini Allah kata bila Allah bagi ujiannya pangai atas hmm. nonoh dia keluar dah. Ha ni nikmat dulu bukan main. Yeah. Ya. Kan ni, yang nikmat dulu sampai tak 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 relax punya keseronokan. Hmm. Bila Allah bagi dengan sedikit ujian maka mai perangai-perangai keluar lakan itu akan keluar dengan sikapnya itu rugilah ia akan dunia akhirat orang yang uh, tidak boleh menerima khada dan qadar orang yang sentiasa menyalah kata dalam kehidupan maka orang ni kata Allah ia akan rugi dunia akhirat bukan tak akhirat rugi dunia pun dah bawa kepada satu perangai yang bawa kepada kerugian sedangkan ayat dia keyword yang selalu kita dengar dalam surah al-baqarah Allah ajak kita apa la in syakartum la azilannakum di saat Allah memberikan ni'mat, kita bersonok, kita bersyukur kepada Allah Di saat Allah memberikan ujian pun, manusia yang beriman ini akan bersyukur kepada Allah dengan ujian yang didatangkan Apa-apa, hmm. pada ujian pun mendatangkan keuntungan dan tidak membawa keberatan kepada dia yeah. Dan ketika Allah memberikan ni'mat juga, ia adalah satu benda yang mendatangkan kebaikan Dan di dalam ni'mat itu akan ada ujiannya dan Allah akhirnya kata apa dan itulah kerugian yang terang dan nyata Allahumma. it obviously ialah satu benda yang merugikan mana-mana pihak apabila dia memandang ujian kesulitan itu adalah benda yang yang bawa kepada kemudaratan sedangkan Allah sebut dalam al-Quran dengan ayat yang sama hmm. fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra pada makna yang sama pada setiap kelelahan, kesulitan, kepayahan itu pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan mendatangkan dengan jalan pelepas yang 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 setiap setiap kegelapan itu pasti akan ada terangnya. Ya. Setiap pada suram itu pasti akan ada bahagianya. Setiap daripada mendung itu pasti akan ada Cikahnya. cerahnya. Cerahnya maka itulah Uh, perkataan iman yang Allah tauhid yang Allah ajarkan kepada kita pada ayat ini mm -hmm. maka susah dan senang itu uh, datanglah dengan kedamaian hati untuk kita berhadapan dengannya wallahu a'lam allah alam subhanallah tu sifat manusia biasa ayat kalau dalam ni Allah gunakan uh, khasirat dunia kerugian ni biasa kita dengar wal as innal insana khus manusia itu dalam keadaan uh, rugi tapi dalamnya Allah sebut mamin nasi mayyabudullah. Allah memang spesifik disebut dia orang ni beribadah kepada Allah tapi dia orang ni rugi. Subhanallah masa terpanggil masa macam tak nak lah Ustaz walaupun kita kami semua beribadah kepada Allah Ustaz tapi tak nak jadi rugi yang serugi-ruginya macam yang Allah sebut ni Ustaz sebab bila bila kita sebut tentang kita dan dia, macam Ustaz kata betul Ustaz memang ada sendiri depan mata kepala kadang-kadang kita sendiri merasakan dulu dia lah yang sebab ada dia iman aku tinggi aku nak tutup aurat aku nak jaga solat lima waktu aku nak jadi seorang bapa yang baik aku nak jadi seorang isteri yang baik bila dia dah ada orang lain contoh ataupun lah dia pergi ke apa aku rasa tak, tak ada dah benda ni memang Allah saja je tak nak bagi aku jadi orang yang baik biarlah tak jaga jaga aurat pun buka tudung ke ataupun tak tak solat ke anak tu biar pilah nak belajar pil, apa, -apa, apa, apa. Jadi dia jadi rindu tu satu Ustaz, rindu benda yang ada yang dah tak ada tu tapi sikapnya jadi rosak. Ha, macam tu ustaz. Ha, macam mana ustaz kita nak memahami topik kita ke? kita dan dia milik siapa? Betul ustaz. Kira -kira kita dah macam kata memang milik Allah. Mulut cakap macam tu ustaz tapi hati ni bila kita dapat Allah bagi pinjam pun kita jaga betul-betul pinjam tu elok tapi Allah ambil benda yang kita pinjam. Macam mana kita nak faham kita dah milik dia milik siapa tu Baik, uh, yang pertama Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al-Quran bila untuk kita faham bahawasanya setiap yang kita miliki ini bukanlah pemilikannya kita. Baik. Kerana pemilikan mutlaknya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan alam yang menciptakan manusia yang menta'bir alam dan yang memegang hati sekalian makhluk ini adalah Allah. Mm -hmm. Kita ni Allah bagi transit dia. Ha, kata Sayyidina Uthman Ibn Affan, manazil. Ha, kita ni hanya transit, kita hanya mai untuk pegang sedikit nikmat yang ni. Allah pinjamkan, kemudian kita akan pulangkan semula. Either you like it or not. Sama ada kamu suka, tak suka, reda atau tak reda, ikhlas tak ikhlas, bersedia tak bersedia, tetap kita akan kita akan bagi balik. Hmm. Baik. Allah mempersoal kita dalam Al-Quran 31 kali. Ini adalah pengulangan ayat yang paling banyak dalam Al-Quran daripada surah tu Ar-Rahman. Ar 31 kali. Ayat apa? Fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Cuba perhatikan secara spesifik pada ayat yang ke-26. Kan Allah kata fabi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Kullu man 'alayha fan wayabaqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadzdziban Allah kata apa pada kita kullu man 'alaiha setiap yang ada -do atas alam ini pasti akan binasa 'alaiha fan ni akan hancur lebur akan hilang wayabaqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram dan Allah menjawab selepas itu apa Allah kata hanya sahaja yang kekal adalah kebesaran dan kemuliaan Allah. Adapun kita ni binasa belaka. Ya. Yeah. Maka yang ni kita kena faham bahawa sebenarnya dalam setiap nikmat ni Allah persoal kepada kita. In the end of the day tuan-tuan nikmat tersebut Allah akan mengambil semula. Hmm. Maka kat mana pun yang kita rasa antara kita, dia dan sesiapa pun yang kita sayang pasti ketika sampai uh, pada satu keadaan kita akan berpisah dengan dia atau dia akan berpisah dengan dia. Dua keadaan tu saja. Yeah. Dia akan rasa kehilangan kita mm. atau kita akan merasa kehilangan dia. Yang pasti kehilangan itu adalah perkara yang wajib kita kena tempuh sebab semua akan binasa. Dunia bukan tempat tinggal. Dunia adalah tempat untuk kita meninggal. Oh, betul. Aa, kalau orang yang rasa dunia tempat tinggal tu dia rasa dia kasih sungguh sampai tak melepas dunia tu. Kan? Rasulullah pernah di offer oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk diberikan dunia dan isinya. Ya. Yeah. Dan dan diberikan panjang umur di atas dunia. Ya. Yeah. Tapi Nabi pilih apa? Nabi pilih untuk diwafatkan untuk bertemu dengan Allah. Setelah mana diberikan Nabi telah menyempurnakan agama itu di atas muka bumi. Ya, yeah. Maka uh, saya yakin kita semua takkan uh, Pernah rasa untuk berpisah ini satu benda yang baik. Tetapi Allah menyusun dengan susunan yang terbaik untuk kita. Allah tidak memberikan apa yang kita berkehendak, Allah memberikan apa yang kita perlu sesuai pada keadaan dan masanya. Nah, jadi uh, kita kena faham bahawa kita dan dia ini milik siapa? Dan sudah pasti milik mutlaknya adalah Allah. Adapun kita sebagai manusia yang cuma di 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 transitkan sekejap sahaja. Hmm. Kan apa jua nikmat sama ada pasangan, anak-anak, harta benda, pangkat, pengaruh, ilmu, even ilmu pun Allah pinjamkan. Yeah. Kita sorok sombong sangatlah. Yeah. Kan ada PhD, kalau Allah tarik nikmat nyanyuk. Mm -mm. Oh PhD tu sia-sia. Kita tak ingat pun ada PhD. Yeah. Kan, <laughs> kan? kalau I'm Allah takdirkan kita ni cerdik, memang seseo top sambung sungguh. Kan makan kesemih lebih daripada 6 lori dah. Yeah. Kan Ha, tapi kecerdikan itu bila-bila masa Allah boleh angkat. Mm -hmm. ha, ada orang yang uh, waktu ketika hidup ni cerdik tak relax punya. Kan yeah. ha, dia Allah bagi ilmu kedoktoran contohnya. Mm -hmm. Tapi Allah bagi Allah uji dia di kemalangan dia koma. Mm -hmm. Maka ketika koma tersebut tidak ada manfaat pada ilmu yang hebat-hebat tadi walaupun dia tu doktor pakar. Yeah ketika koma ni tak ada buat pun. apa. Dok yeah. nganga, makan tak boleh, minum tak boleh, berak tak boleh, kencing tak boleh, nak cakap ya pun tak boleh. Yeah. Baby lagi terer pada kita. Baby dia boleh merapu juga. <laughs> ah dia cakap yeah. tapi orang yang koma ketika mana Allah menarik nikmat kesihatan itu yeah. sekejap je boleh uh, men -men -menis menafikan Hak apa jua bentuk kelebihan yang kita ada Justru tuan-tuan sedak kita bahasa-bahasa mudah ni kasar sikit sedak dirilah mm -hmm. kan berpijak di atas bumi yang nyata bahawasanya tuan-tuan dan saya tidak mempunyai apa-apa Allah oh, Allah dia satu kita kena establishment lah kita kena letakkan uh, tonggak kita perlu letakkan diri walaupun tangan kita pun uh, diri kita pun bukan milik kita ustazlah Allah pinjamkan setiap tiba-tiba Allah nak ambil kaki contohnya apa, Grab apa delivery rider tak depa sungguh-sungguh bawa motor hari tiba accident terus tak dapat rezeki ataupun seorang seorang uh, doktor Ustaz sebutkan sini bijak pandai melakukan suatu benda sebagainya bila Allah jadikan nyanyuk terus hilang subhanallah kita ini bukan uh, milik diri kita bukan memiliki diri kita tapi Allah memiliki kita semua uh, sahabat kita di Facebook Rasyid Ramli, dulu saya terlalu sayang kepada manusia Sehingga tiada orang lain di hati. Lalu Allah menguji saya dengan ambil dia dari saya. Baru saya sedar hanya Allah yang kekal, manusia hanyalah sekadar pinjaman. Tu saya nak tanya ustaz, bila mana uh, apa sungguh-sungguh ustaz kita bagi yang terbaik. Kita tahu Allah pinjamkan je, tapi kita bagikan jiwa kita raga setiap masa kita uh, hanyutlah sikit. Kita hargai nikmat yang Allah bagi. Uh, kita hargai nikmat yang Allah bagi kita. Kita layan dia dia melayanin kita dan sebagainya. Tiba-tiba je sebabkan Allah ambil dia tak kisahlah macam mana pun cara dia jadi macam mana ustaz kecewa yang sangat-sangat tu ustaz nak menangani kekecewaan tu bukan mudah orang lain semua tak faham sebab kita je yang melalui benda tu ustaz ah jadi tu nak tanya tapi selepas ni ustaz boleh ustaz, ustaz insyaallah kita nak berehat seketika insyaallah kepada para sahabat semua macam mana nak menangani kekecewaan bila mana dia telah tiada daripada diri kita daripada hidup kita ah selepas ini dia assalamualaikum jangan ke mana-mana insyaallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Terima kasih kerana masih setia bersama kami di Assalamualaikum. Topik kita untuk solat al-qawam kita dan dia milik siapa? Bersama dengan Ustaz Yaqub Yusra Muhammad Yusof. Alhamdulillah. mungkin Ustaz saya nak bacakan satu lagi mungkin komen sahabat kita di Facebook. Kalau tadi Rashidah Ramli tadi kata sayang sangat bila hilang tu baru sedar semua Allah punya Hajar Amnah Haji Rahmat pula kata kematian orang tersayang amat dirasakan kehilangannya yang tak boleh diganti semula kerinduan yang tak dapat dinyatakan sampai bila-bila Allah sahaja yang Maha mengetahui ah ha, tu ustaz uh, betul lah rindu tu sampai bila-bila macam ustaz kata tu sampai bila rasa tapi ni isu yang apabila kecewa bila hilang sesuatu yang kita cinta tu uh, kecewa dia tu macam mana Ustaz? Apa benda pun tak boleh buat. Makan memang betul lah. Memang kata pepatah makan tak kenyang, mandi tak basah apa semua tu. Bukan sebab bercinta tapi sebab kan dah hilang dah apa yang dicintai tu Ustaz. Memang pergi kerja pun memang tak perform. Anak-anak pun kadang tibia saja. Kalau ada anak ni kalau bercinta punya yang lain-lain cerita. Lah. Tapi ini dah ada satu benda yang memang dah diusahakan jiwa dan raga sedunia. Tapi bila hilang Allah ambil tu Oh, itulah dia Ustaz. Jadi sampai kadang-kadang tu putus asa dengan dunia, putus asa dengan manusia pun. Sampai kita membenci tengok kaum sejenis tu, aku benci semua perempuan, aku benci semua lelaki sebab kan kehilangan tu. Dia macam mana kita nak menangani dalaman tu Ustaz? Bukan tindakan lagi dalaman tu yang kecewa, menonggeng <laughs> tu. Macam mana Ustaz? Tindakan. Uh, satu fakta yang saya rasa ramai yang mungkin akan bersetuju sakit kehilangan ini jujur ia takkan hilang pun Eh. Kan? Ramai orang duk bersyair lah, orang duk sembang kata times will healing lah, matter of time lah, okay. tak suruh sembang lah, tak suruh bohong lah. Kan? Dia simple je. Kehilangan ni sebab dia tak ada ubat. Hmm. Apalagi melibatkan pada kematian. Yeah. Mak kita meninggal, ayah kita meninggal. 10 tahun duk teringat situ, maksudnya apa? Tak healing pun. Cuma, memang tak hilang rasa kehilangan tersebut tetapi Allah memberikan from day to day semakin kuat kita menghadapi kehilangan tersebut. Hmm. Itu je. Even kalau Allah gantikan dengan yang lain. Ya. Yeah. Kan bercerai lepas tu kahwin lain contohlah mm -mm. ataupun adalah Allah datangkan Allah kematian anak tapi dapat anak yang lain. Mm -mm. Ya kehilangan tersebut masih membekas. Yeah. Cuma Allah memberikan hati yang lebih kuat untuk kita menghadapinya. Mm -hmm. Saya rasa itu On personal view saya yeah. kalau orang kata sabar nanti masa akan mengubati tak masa tak mengubati mm -hmm. tapi Allah yang memberikan ubat untuk kita semakin kuat menghadapi ya mm -hmm. ya yeah? uh, yeah, betul bila diuji uh, dengan yang sangat kita sayang ni dia akan bagi impak yang sangat luar biasa kan mm -hmm. yeah? ni orang kata mandi tak bas mandi tak basah mm -hmm. makan tak kenyang yeah kan berak tak lawas kan segala bentuk benda dalam kehidupan ini aturannya akan memberikan kesan kepada tubuh badan kita yeah. dan ia bukan daripada rasa yang kita buat-buat dia adalah nature of uh, mental dan fizikal kita berbicara selari dengan perasaan kehilangan tadi mm. uh, tak lalu makan bukannya tak bukan dia tak mau makan mm. dia tak lalu Hang buhlah pun depan mata ni dia tak mau dia tak ada rasa nak pelan tu yeah. nak makan apatah lagi nak craving kepada sesuatu benda nah yeah. nah jadi uh, sakit itu pasti akan datang but uh, trust the process go with the flow uh, memang tidak Allah tidak akan mencabut perasaan tersebut yeah. tetapi janji Allah pasti akan ada sinar di balik ujian yang Allah datangkan Hmm. lambat atau cepat itu adalah persoalan yang hanya pada Allah yang mengetahui cuma sebagai hamba sebagai manusia kita tabahkan hati kuatkan semangat juga pesan ni ayat pesan pesanan-pesanan klise lah ni hari apa boleh bagi hak tu nak buat macam mana Allah pesanalah wa tawassab bil haq wa tawassab bis sabr ala kulli hal maka ifitrah dalam kejadian manusia setiap pertemuan pasti akan ada perpisahan mm even perpisahan kalau bukan dengan jalan per, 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 kematian Allah akan datangkan dengan jalan penceraian. Ya. Yeah. Dan terkadang penceraian itulah hikmah yang terbaik untuk Allah memberikan keselamatan dalam kehidupan kita. Daripada terus domaki maki aku sampai tak ada hikmah dalam rumah tangga. Ya. Yeah yang sepatutnya ibadah dalam rumah tangga kita ubah jadi maksiat kan jadi bergaduh berkelahi maki hang aku keluar perkataan hamunnya ya. Ha, jadi menghilangkan aizah dalam rumah tangga maka penceraian itu adalah jalan terbaik ketika tu mm -mm. ketika tu ha, nah maka dengan jalan terbaik itu juga pasti akan menyakitkan mm -mm. maka kesakitan itu pasti akan ada sinar kebahagiaan di di hujung penceritaannya insyaallah mudah-mudahan insya tu saya suka tu oh, uh, sebutkan bukannya Allah akan makin ringankan ujian ke kehilangan tu tapi Allah akan makin kuatkan diri kita itu kita kena yakin dan pasti janji Allah tu insya-Allah sebab ujian para nabi sendiri ustaz pun insya-Allah ustaz dia bukan makin lama makin daripada, daripada, lahir pun dah yatim kemudian piatu kemudian hilang atuk kemudian semua allah uh, saya mungkin tertarik sangat dengan komen sahabat kita ni Muhammad Faizal bin Ahmad di Facebook MasyaAllah allah ustaz Um, boleh ke kita doa semoga Allah tarik nyawa kita dulu berbanding isteri? Oh tu kata Mak Faizal tariknya. Ini kerana kita tak kuat berhadapan dengan ujian kehilangan orang yang paling dekat dengan kita. Ah ha, itu. Itu itu bukan nak tanya berusat lah tapi itu buat persoalan kepada kita semua. Boleh ke kita doa? Ya Allah ambillah uh, ambil nyawa aku dululah uh, dengan isteri aku nanti takut aku ni tak tahulah ada tujuh hidup nanti kalau tak ada isteri aku ataupun sebaliknya ambil lebihlah aku mati dulu sebelum suami nanti uh sebab suami aku lagi boleh lagi jaga anak-anak banyak aku tak tahulah wallah alam tapi itu doa tu tu masyaallah itu menggambarkan betapa jiwa fragile dan jiwa manusia ni ustaz. ustaz bila ustaz sebut tadi sirah zaman dahulu masyaallah kalau kita lihat kepada sirah kepada kisah-kisah banyak sirah yang beri ibrah dan pengajaran pada manusia Rasulullah sendiri macam saya sebut tadi subhanallah ustaz kalau bayangkan kehilangan dalam kehidupan Rasulullah tu banyak tak terkira. Anak-anaknya semua meninggal kecuali seorang isterinya Khadijah yang sayangi walaupun dah duduk dengan isteri lain pun sebut Khadijah, ibu dan ayahnya subhanallah. Pak yang disayangi yang menjaga dia dalam dakwah pun dalam subhanallah. Kalau kita tengok, -tengok Nabi Yakub sampai putih mata, wa biddat sampai sama ada putih mata buta ke putih mata dok menangis pun. Dan Nabi Ibrahim yang kena sembelian subhanallah. Ini ini satu gambaran lah ustaz. Dan um, dan kehilangan yang besar yang kami lihat dalam dunia adalah bagaimana apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri wafat sehingga kan Saidina Umar tak percaya ustaz. Jadi ini tapi uh, Abu Bakar tenang saja kata ah, Rasulullah itu adalah manusia tapi kami tidak seperti mereka. Mereka adalah nabi dan para sahabat ustaz. Uh, tenang sajalah kalau digambarkan nabi aku walaupun sedih itu, tapi tindak tanduknya rasional ustaz kami ini tak rasional macam mana mungkin Ustaz tak boleh bantu bagaimana sudut pandang Islam untuk kalaulah tak dapat jadi seperti mereka tapi jalannya menuju kepada bagaimana mereka menangani kehilangan kehilangan orang yang tersayang tu Ustaz Baik, satu pujukan ayat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada pengakhiran-pengakhiran daripada surah yang kedua dalam Al-Quran ini surah yang paling panjang suratul Baqarah. Ayat-ayat akhir itu bagaimana Allah memberikan satu uh, ayat yang memujuk sekalian makhluk ini dengan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha ila akhir ayat. Allah memberikan jaminan bahawasanya tidak akan Allah memberikan yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Us aha. Yang ini satu ujian yang melebihi daripada kemampuan tu kita hadap. Hmm. Ada orang yang ujian dia lagi tak relate pada kita pun. Ya. Tapi kita tengok dia kental je. Dia pula nampak macam ujian atas kita banyak. Hmm. Sebab cara pengolahan Allah memberikan ujian ini dengan uh, kemampuan dan tahap berbeza-beza. Hmm. Ada orang yang bila Allah bagi ujian anak ni berat kat dia. Ya. Lama tak ada anak, stres je ni sampai peringkat nak bunuh diri pun ada. Ya. Pada kita, kita akan tengok Allah uji anak je pun sebab kita tak diuji dengan masalah anak. Allah. Sebab tu kita boleh sembang. Ada yang panggil sembang kari. Aduh. Kan? Dia kata contohnya sahabat tu Allah diuji dengan mak ayahnya bercerai. Ya. Dia tak diuji, dia boleh sembang. Dia pihak kata Allah tak apalah. Sabarlah. Mm -mm. Nanti dia pun elok lah. Hmm. Dia tak berada dengan in, dalam fasa ujian tu kawan tu. Ya Allah, tengok mak ayahnya bila bergaduh keluar perkataan yang tak elok Apa yeah. sebagainya. Jadi dia diuji sebab tu bila mana apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasul kepada kita boleh diuji. Maka pandanglah kesusahan orang lain itu yang jauh lebih berat pada ujian kita. Ya. Yeah. Saya lepas kebalangan uh, disebabkan kaki saya kedua-dua belah, kaki uh, kanan ACL, hmm. kaki kiri PCL. Ui. Jadi bayangkan dua-dua orang kiri dan kanan, eh, depan dan belakang hmm. itu malfunction pada tubuh badan. Saya sebagai seorang yang suka bersukan, yes. Ab abarlah suka dapat rugby, memanah, berkuda, berenang, yes. uh, uh, bola bola tampak, badminton semua set saya sportman lah memang saya main semua benda dan saya sangat suka bersukan jadi bila diuji dengan kemalangan 5 tahun lepas mengakibatkan kepada ACL dan PCL ni membuatkan limitasi daripada pergerakan sukan saya itu terbatas main-main tetap main tapi saya kira akan rasa saat penat dia lain kesakitan dia tu kita terpaksa tanggung tapi main lah tak ada sudah tak ada lah Main tu tetap main Habis kuat tersadar masuk hospital Allah. je Tapi Waktu tu Mula-mula tu rasa Ya Allah Rabbi sakitnya Rasa ujian ni Tapi bila saya jumpa ada Seorang sahabat saya Sebaya dengan dengan saya juga Diuji dengan dipotong kaki Disebabkan uh, Diabetes Allah. Baru kita rasa Ya Allah Aku dalam duduk-duduk Rasa tak best ni Masih lagi ada kaki ada kaki. kaki aku ni Rasa tak hilang lagi Allah. Tapi dia Allah cabut tu Ya. Hari ini nak pergi mana pun terpaksa pakai uh, bila ni kaki palsu. Bila pakai kaki palsu tu pula sakit boleh bawa melecek dan ya. sebagainya. Lagilah sukan ni kalau tak boleh terus. Eh? Ya lah. Nak main normal, nak mampu. Eh? Main bola dengan, dengan orang biasa, orang dah sikit tu kira berguling tercabut kaki. kan jadi... Allah ajarkan apa bila kita diuji pandanglah albiya orang yang diuji dengan ujian berat dan mana ada manusia lebih berat ujiannya berbanding dengan para rasul. ya. Kan uh, tengok tadi kisah Nabi Yakub alaihissalam menangis sampai orang kata orang kedah pergi Riau sampai buta mata Yalah. sampai putih matanya bagaimana kisah Nabi Ayub diuji bagaimana kisah Nabi Yunus diuji bagaimana kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam diuji cuba tengok kronologi perjalanan hidup Nabi ya Allah Yalah. nak banding selayaknya diberikan gelaran ulul azmi itu dengan ujian yang didatangkan dengan yang sangat-sangatlah berat maka tuan-tuan sebab tu saya selalu pesan hidup ni dia akan bahagia bila kita belajar bina bahagia cara kita. Bahagia cara kita. Bahagia cara kita. Hmm. Jangan melukis kebahagiaan kita dengan warna hmm. orang lain. Betul Ustaz sebab.. Sebab tengok. orang ada warna yang berbeza-beza. Naufal ada warna hmm. Naufal. Saya buta warna Ustaz. Buta warna juga adalah warna. Buta warna adalah warna. Oh, okay. warna, warna. Yalah betul Kan, warna hitam dan putih <laughs> itu adalah warna dia. Dan bila Naufal nak paksa untuk ambil warna, warna saya. Warna warna kehidupan orang tak, lain Takkan akan Di color di atas color, warna Naufal yang hitam dan putih itu adalah kecantikannya. Hmm. Kan? Hmm. Dia tak, Maka dia akan tak match. Saya pakai kasut saiz 9. Hmm. Orang kata, "Uy, cantik hmm. ah hmm. kasut saya, seronok kalau hmm. boleh pakai kasut Ustaz." Hmm. Saya bagi kasut saya dekat dia, dia hmm. kaki saya lima Allah. Bila dia pakai Cantik pada saya itu tidak cantik pada dia. Ya, betul. Sama saya tengok Rui. Nofal, Rui, kaki tak relax ni. Pagi Rui pakai kostar ni. Kan saya sebelah. Rui, ya, ni jenis meninggal <laughs> kalau nak cari kasut ke kedai. Betul. kan? Maka cantik pada Nofal bila saya selalu dia, Pak. Saya sebelah lah Ustaz, Besarlah lah Belum lah eh, kan? Dia kira nak tercabut lah ya, kan? Kalau tak ikat betul-betul Nampak ada Maksudnya apa Jangan melukis kebahagiaan orang pada rumah tangga kita, ramai orang harini silap dia nak apa yang ada pada orang, dia terlupa apa yang ada pada dia saya kadang-kadang, sekarang ni diajar oleh anak sendiri, anak saya kecil-kecil tu saya pernah tanya dia hari ni nak apa, hmm. kalau Walid nak bagi hadiah, hari ni nak apa, hari ni Walid wali free, nak hadiah apa tak tu dia minta apa Jangan sekat naik motor Ustaz. Oh, dia minta naik motor. Allah so, Allah. Saya kan kita, kita tak boleh Kita beli kereta elok-elok. Kita beli segala kemudahan. Aku <laughs> terbang. obang dulu. InsyaAllah. Ya, maksudnya dah si kenderaan yang lebih selesa. Tiba-tiba <laughs> yeah. dia kata, Walid boleh tak nak request satu je. Ya. Yeah. Boleh tak Falik datang bawa kami naik motor Allah, Bawa balik rumah naik motor Allah, Tapi naik ya. motor cak ayah bro, Ya Allah Rabbi dia peluk saya Nafal Rasa keikhlasan pelukan tadi Dan dia kata apa Walid Hari ini hari yang paling bahagia untuk Allah adik Allah. bila walid datang naik motor. Meleleh yang mata kita Naufal. Ya. Kan? Di saat kita sedang cuba mencukupkan uh, kebahagiaan dia dengan kononnya melalui kesempurnaan dalam hmm. dalam fasiliti. Uh -huh. Tuan-tuan yang sederhana itu juga yang didambakan. Ya. Uh -huh. Maka dalam rumah tangga juga tuan-tuan binalah bahagia yang sederhana dalam rumah tangga. Jangan memandang duit itu segalanya kerana daripada 10 manusia terkaya di dunia bukan dalam Malaysia di dunia daripada 10 tu separuh bercerai. Allah. Pasal apa? Hmm. Tak boleh beli kebahagiaan. Kalau boleh beli kebahagiaan Jeff Bezos tak cerai dengan bininya. Bill Gates tak cerai dengan bini dia Melinda. Ya. Kan Elon Musk tak cerai dengan bini dia. Ini nama-nama yang saya sebutkan ini adalah pengajaran bahawasanya duit, money can buy happiness, hmm. money can buy kebahagiaan. Hmm. Justru tuan-tuan uh, pantang larang dia, jangan melukis rumah tangga kita, hmm. petak rumah kita dengan warna daripada rumah orang lain. Hmm. Jangan pakaikan pakaian orang kepada pakaian kita hmm. kerana Allah memberikan saiz yang berbeza. Hmm warna yang berbeza keselesaan yang berbeza ada orang pakai ketat-ketat dia syok yeah. <laughs> ada orang pakai longgak-longgak dia best nampak uh -uh. baju meloreh besar dia mm. seronok mm. ada orang yang pakai sedang-sedang itulah keseronokan pada dia jangan paksa orang yang pakai ketat itu untuk pakai longgak mm. macam kita nak mm -mm. kerana mungkin ketat itu kebahagiaan pada dia <laughs> tapi kena habaklah pada abang tu salah <laughs> kan, jangan habak baju yang meloreh besar itu mm -mm yang macam selera kita hmm. kerana selera dia macam tu. Yeah. Jadi uh, yang boleh makan ayam makan ayam, nak makan ikan makan ikan. Hmm. Dan jangan paksa hal-hal makan ikan berdosa sebab apa? Ada ayam. Ah jangan. Biar dia nak makan apa. Dia nak jilat pinggan dengan kicap saja apa? boleh dengan toyu. Orang kena bagi toyu. Silakan. Maka pantang larang a je jangan melukis warna rumah tangga kita dengan warna orang lain wallahu alam Allah Allah subhanallah tu dia lain Allah jadikan hidup kita ustaz lah. hidup semua orang lain sebab hari ini itulah dia yang dimomokkan di media sosial ustaz semua orang kongsi dia punya warna kehidupan masing-masing jadi bila warna kita tu diambil orang lain dah kongsi kita punya diambil ataupun hilang dia pergi dia tu itu yang jadi dia punya frust dia tu ya Allah Jangan tak ada nak tengok nabi ke apa dah memang tengok Instagram tengok Facebook tu tu saja ustaz jadi itulah yang tak baik-baik itu sebenarnya. Betulkan balik kita punya sikap kita. Uh, pandanglah yang lebih rendah daripada kita Ustaz Yang Allah lebih uji daripada kita Kemudian akan datang ketenangan insya Allah. Baik, uh, kita nak berhenti berehat seketika Selepas ini kita nak tanya Ustaz berkenaan dengan uh, arti Erti kata perpisahan oh, Perpisahan itu adalah pasti Apa pula dengan perpisahan Selepas ini dia Assalamualaikum Jangan ke mana-mana InsyaAllah Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillah kembali semula kita. Di Assalamualaikum. Untuk topik kita kita dan dia milik siapa bersama dengan Ustaz Triple Y. Uh, ingin saya berkongsi mungkin sahabat kita di Facebook ada, uh, ada bagi komen sikit. Subhanallah, masya-Allah. Allah bantu beliau. Uh, namanya kelas membaca dan menulis. Uh, agaknya siapa orangnya itu sahabat kita. Kata kehilangan dua orang anak yang masih bayi dan seorang lagi anak kemalangan parah hingga sekarang masih dalam keadaan pemulihan sangat mendunggah hati tapi alhamdulillah keimanan masih kukuh. Allah dua orang anak yang masih bayi meninggal dan ke mana. Subhanallah masya-Allah. Keimanan masih kukuh. Moga-moga Allah terus berikan keimanan yang kukuh masya-Allah untuk menghadapi kehilangan demi kehilangan. Masya-Allah ustaz. bila bincang, bincang kehilangan dan perpisahan ni ustaz, macam macam baru-baru ni saya sendiri ada kenal seorang kakak ni hampir 20 tahun perkahwinan. Tapi ada ada empat orang anak ada pun anak besar panjang dah masya-Allah. Tapi tiba-tiba suaminya bagi bagi surat, bagi email Ustaz. Ah oh, kan. Uh, takkan balik dah Ustaz. Astaga Allah Tak ada tahu tak tahu sebab mana pucuk pangkal takkan balik dah. Uh, jadi jaga diri, jaga anak sebagainya. Terus dan benda ni berlaku dah masya-Allah. Uh, kita tak dapat bayangkan bagaimana semuanya hidup seperti biasa tiba-tiba je Allah ambil habis begitu saja Ustaz. Perpisahan ni kita suruh tinggal ke kita suruh stay ke tak stay ke dia tetap akan tinggalkan kita macam mana pun walaupunlah kita berbuih mulutlah meluahkan perasaan tetapi bila dia akan berlaku perpisahan berlaku juga perpisahan tak kira perpisahan mati ataupun perpisahan waktu hidup Ustaz macam mana kita nak bantu diri kita untuk apa tahu realiti perpisahan. Ustaz yang pertama uh, takziah kepada Sahabat kita tadi diuji dengan dua kehilangan anak, satu dalam keadaan yang masih uh, dalam rawatan pemulihan, semoga Allah memberikan kesembuhan Amin. buat anak yang masih Amin. ada dan takziah kepada anak yang dah pergi. Amin. Nabi sebut dalam satu hadis, uh, ibu ayah yang meredai anak pemergian anaknya dengan keadaan sabar dan redha, maka Allah akan memberikan ganjaran syurga buat kita kelak insya-Allah pada Amin ya rabbal alamin. Uh, bila sebut tentang perpisahan ni uh, tak ada orang yang bersedia untuk berpisah. Jujur je saya tanya yang sedang menonton ni ada lebih kurang 5 400 orang 500 orang ni uh, siapa yang sekarang bersedia untuk berpisah dengan orang yang paling dia sayang? Allah. Ada tak? So, tak ada orang kita. sama dia ready right. nak pisah right. memang nak right. duduk kekal. Uh, kalau boleh kalau tanya uh, bagi tempohlah setahun Allah wabillad bersedia lagi tofa. Betul takkan bersedia. Ha. 5 tahun 5 tahun maksudnya kita pulun saat 5 tahun ni spend masa gila-gila dengan dia hmm. apa semua bersedia lagi lah lima tahun. Tak bersedia Tak bersedia. Dan percayalah angka tu dianjak dia dianjak terus dianjak pun takkan pernah ada kebersediaan yang penuh ataupun yang mutlak tak ada. Yeah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ujian perpisahan Di saat kemampuan pada seseorang individu tersebut. ...di saat kita rasa kita lah yang paling tak kuat tapi Allah lebih mengenal kita berbanding diri kita. Hmm. Allah kenal kita ni lebih daripada diri kita kenal kita. Maka Allah bagi bersesuaian ketika saat dan ketika tu. Saya dulu uh, bila Allah uh, cabut uh, nyawa ibunda saya. Yeah. Tak ada sakit apa-apa. Demam, hmm. masuk hospital... Ninga, kan? dia macam, oh, macam waktu dia saya masih ingat momen dia pukul 3 pagi adik adik saya gerak saya. Uh, abang saya gerak saya, gerak-gerak mm -hmm. Isra Isra bangun Isra. Mm. Saya bangun tengah bela-bela tu dia kata mak tak ada dah tau. Allah, Allah. Mak tak ada dah. Saya macam duk, nak brain kepala otak tu mak tak ada dah, mak tak ada dah. Mak pergi mana? Dia, dia mm. timbul macam-macam persoalan. Yeah. Sebab I'm not ready sikit pun tak ada cebisan dalam kepala otak saya ni. Saya faham tentang kematian pun tak ada lagi waktu kita tu. Oh kalau baru sekolah rendah. Jadi bila bila sebut meninggal tu saya macam saya tak menangis, saya tak menangis ketika tu sebab saya masih blur. Kalau otak sini maksudnya okey mak tak ada lagi mak patah balik kan. Yeah. Saya lagi oh. main mak balik kan. Dia even waktu dah pergi ke hospital tengok dah terbujur kaku keadaan ibunda itu nak dimandikan pun masih lagi reserve dalam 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 hati ni saya lagi mesti mak bangunkan Allah Allah. walaupun that kind of kita dah dah, dah meninggal dah tapi sampailah dah mandikan bawa balik ke rumah dikafankan hmm. kan panggil anak anak mai sayang ya yeah. uh, semua masih lagi ni dalam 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 ni duk Bukan tak ada terima ke, tak, ke, khadar dan khadar. Maka keadaan ketika tu still having a hope tu. Harapan tu. Aku tersalah ke, aku mimpi ke, ni tu, tanpa. Dan, kalau tanya saya, uh, saya, saya, belajar dalam buat bisnes ketika lepas Mok meninggal, is my, my struggle life itu mengajar saya untuk jadi siapa-siapa hari ini. And saya yakin kalau tidak diberikan hujian tu maka takkan menjadikan siapa kita hari ini. Lima tahun yang lepas, ketika saya bayangkan, saya duduk berbincang dengan arwah Ustaz Murtadah dengan abang saya, nak, nak buat Ustaz pengajian, nak buat masjid ketika tu Dalam duduk seronok bercerita ni last 27 hari bulan 12, 2017, arwah mesej saya, saya kata Yusra, jom, jom jumpa Ustaz. Saya pun tengah malam ke dua pukul sebelah arwah mesej. Saya, saya macam saya mese mesej dia saya kata ajar jumpa esok lah. Hari ni tak ada dah kalut letih kuliah. Hmm. Dia mesej saya dia kata apa? Hari ni live lah dah tak ada dah esok. So hmm. macam apa benda dia ni kan? Hmm. <laughs> saya tak bersedia memang tak bersedia lah untuk berpisah tu memang tak ada uh, tak ada lah kepala otak dah arwah baru umur 30 tahun tu. Takkan saya nak fikir tentang dia kematian dia tak ada. So, cuma saya pun macam tak larat-larat terus selalu baju pergi jumpa dia. Dan then bila dia jumpa tu saya gerak sebab apa dia kata Isra kita kena buat masjid segera. Kena buat. Aku tak dan dah. Dia baca, "Itu ayat dia. Aku ya, tak dan dah. Hang kena buat." Saya macam, "Aw, oh, tak bersedia." Ya, Not Allah. even a word. Even terdetik, terdetik sikit pun tak ada, tak ada, tak ada Naufal. Jadi tiba-tiba saya keesokan saya pergi ke Terengganu dia pergi terbang ke Indonesia bersama dengan ayah saya dengan Ustaz Wadi Anwar ketika itu dengan Ustaz Ahmad dan waktu balik accident Waktu insiden tu pun saya tengok dalam keadaan kepala dia pecah saya yang kena buat saya yang mewakili keluarga diberikan kuasa untuk any decision tentang abang itu doktor akan tanya saya kepada saya dan sebelah hari dia struggle koma di hospital saya jaga saya tak balik langsung Even enam hari bulan 1 adalah hari lahir saya. Saya tak ingat hari lahir saya. Saya tak ingat saya ada keluarga, saya tak ingat saya ada anak-anak. Anak saya mai di hospital baru saya macam, "Alamak, aku ada anak." Anak saya tanya, "Walid bila nak balik? Dah seminggu balik tak balik?" Saya pun tak sedar saya dah mandi. Saya sebab I'm not ready for that. Tapi kalau tanya saya hari ni apa yang dah dibangunkan? kalau tanpa uh, ujian perpisahan kehilangan abang itu arwah sahabat muta ada Madat tak kada hari ni. Subhanallah. Sebab saya tak saya tak bersungguh pun buat dulu. Saya kata saya abang kan malam tu lah kita buatlah pelan-pelan 50 tahun pun siap nanti. Hmm. Allah. Jadi ini waktu saya kata bila sebut perpisahan tak ada orang yang bersedia berpisah habis bisa ni, tak ada. Hmm. Tapi ada keadaan yang tuan-tuan sesuatu itu harus diteruskan berbekalkan sekecil mana pengharapan yang ada berbekalkan selemah mana pun uh, keringat yang kita ada teruskan. Kehilangan anak, kehilangan pasangan, kematian ibu dan ayah, mak ayah bercerai, adik-beradik berpisah, maka pasti akan ada kekuatan yang Allah akan titipkan pada manusia ini. Saya pun ada keadaan yang lemah-lemah sangat rasa ya Allah Rabbi awaklah aku pilih jalan ni. Kadang-kadang nak fikir kan. Letih afal. Tidurnya tak ke mana nafal apa tadi tegok saya dalam bilik. Bilik selinan kan ustaz nampak letih. Ya. Saya tak pernah rasa tak nampak letih pun saya rasa. <laughs> Setiap minggu datang letih sebab saya bertolak jam 3 pagi tadi. Sepalang. Semalam balik rumah saya sampai dekat pukul 12 malam. Duduk dengan anak-anak isteri sekejap. Tiba-tiba Tuhi datang ke sini. Uh, setiap pagi sampai ada rutin yang saya akan momen yang sedih dan nak pisah dengan anak-anak isteri saya cium dahi isteri saya saya pegang kepala anak saya benda yang sama dibuat setiap minggu sedih lah sedih walaupun perpisahan yang saya kejap mm. apatah lagi perpisahan lama mm. maka sekecil mana pun baki tenaga yang ada mm. nyalakan ia sebagai sumbu kekuatan mm. untuk terus berjuang mm. saya pun penat kalau so, nak cerita tentang jadual mingguan ni, tuan-tuan dengar pun penat Hari Rabu kena datang KL, Khamis balik. Malam Khamis datang balik ke KL. Daripada kedah tuan-tuan. And then Jumaat balik. Oh Allah. Sabtu, terus baca kitab di Madad. Even dia orang tak tidur pun. Jadi, itulah kehidupan. Kalau tuan-tuan rasa saya beban, saya akan lihat lagi banyak orang yang dibebani dengan ujian yang jauh lebih berat pada saya. At least saya ada family depan mata saya. Ada orang yang offshore 6 bulan, 4 bulan, 3 bulan. Ada orang yang tak jumpa pun suami kat mana, isteri kat mana, anak-anak yeah. -anak kat mana. Saya masih ada walaupun penat. Jadi, uh, sekecil mana pun kekuatan yang ada baki ni, sisa-sisa ni, teruskan kita berjuang sama-sama. InsyaAllah. Hmm, InsyaAllah. Subhanallah. Itu dia. Uh, dalam mana uh, perpisahan itu sudah berlaku sentiasa lihat akan ada yang positif pada diri kita semua, Ustaz, untuk dapat kekuatan, subhanAllah. Dan pastinya the grass always greener on the other side. Mesti akan ada yang Allah nak bagi indah kemudian selepas, Ustaz sebut tadi, kalau lepas hujan-hujan yang lebat, pastinya ada pelangi, Ustaz, insyaAllah, Ustaz. Uh, Ustaz, um, Ustaz sebut tentang move on, Ustaz. Um, Ustaz. Baik, dah terima hakikat, Allah, semua ni milik Allah. Uh, perpisahan pasti akan berlaku, uh, sebagainya sedih tu ya betul kita kena lihat positif tapi nak move on Ustaz sebab kadang-kadang kita tak bersedia perpisahan tu dah tapi tak bersedia untuk nak meneruskan lagi contoh kalau percintaan sendiri kalaulah ber, berpisah hidup kita dah jadi tak percaya lagi kepada manusia contoh Ustaz aku dah tak percaya lagi kepada mana-mana lelaki pun semuanya buaya contoh aku tak percaya pun mana-mana perempuan semuanya pisau cukur contoh wallah alam aku tak tak kisahlah apa aku tak nak lagi disakiti dan sebagainya ataupun itu dari segi percintaan mungkin daripada kehilangan uh, kehilangan ibu dan ayah ke aku dah jadi tak ada sumpah uh, apa nak, nak nak apa nak bergantung dan sebagainya anak tu sendiri hilang aku dah jadi penat tak nak lagi nanti tak bersedia untuk kehilangan anak lagi Benda itu berlaku, jadi tak nak ber, pergi ke move on. Sedangkan banyak saja si Roh yang tunjuk dengan contoh Nabi Yaakob sendiri sebut tu. Walaupun dah, dah, buta mata tapi tak pernah suruh anak dia berhenti mencari. Yang daripada telaga hilang lama yang dah kena ambil, si Nyamin pun dah kena ambil semua. Pun tak pernah move on. Macam mana Ustaz nak dapatkan? Apa tips senjagaannya untuk nak move on ni bila mana semua benda dah, dah terlepas daripada tangan tapi nak move on supaya tak berada. Ustaz sendiri pun kalau lah tak ada arwah Ustaz Mata'ala kalau lah tidak hilang arwah Ustaz Mata'ala Ustaz kata 50 tahun baru terbina nya madat macam mana nak move on gitu Ustaz untuk nak dapatkan rentak yang pertama pun sendiri wallah macam mana Ustaz jujur ketika diuji itu perasaan lemah perasaan rasa macam tak ada siapa-siapa padahal semua ada orang kita family okay? kan yeah. pasangan anak-anak semua ada tapi bila dia main perasaan down tu uh, duduk hati yang hiba dan sedih. Sedih ni dia semua kehilangan tadilah berpunca dengan satu trigger point itu dia dia akan dia akan chain tu dia akan ...korek-korek, korot yeah. dia hilang semua benda. Allah. Kan? Mm -mm. Tapi dalam keadaan yang sedang lemah, dalam keadaan yang sedih fikirkan balik banyak mana ujian dan keberatan yang Allah bagi yang kita berjaya tempuh. Macam saya kata tadi umur 13 tahun saya tak ada pun menghadapi kehilangan ibu yang saya sangat sayang yang saya masih ingat waktu saya nak UPSR mak saya tak tidur malam bernafal. Tak tidur malam dia. Dia baca yasin saya masih ingat. Dan dia tajal nak makan apa. Mm hmm. Saya bukan budak yang pandai. Jadi bila saya tengok keadaan pengorbanan ibu, arwah ibu, mak membuatkan saya pasal satu kesalahan kalau saya tak at least I try to prove the best in my life untuk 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 bagi balik atas pengorbanan mak saya. Padahal esok mak saya nak pergi kerja. Ya. Malam tu duk baca sin ulang, ulang-ulang bila tanya kenapa nak doa kejayaan untuk anak. Masya-Allah. Saya boleh baca darjah lima, Nofal. Bahasa Melayu ni saya boleh baca sampai lima. Hmm. Kalau saya hidup di zaman sekarang ni saya kategorikan mungkin budak lembam lah. lembab eh. Hmm. Ya. Tapi bila keluar result UPSR, saya dapat A. Hmm. Even saya pun terkejut dengan keputusan saya. Bukan kata orang lain, saya pun terkejut. Hmm. Sebab I'm not deserve to get that. Mungkin kejayaan tu daripada roh mak saya duk baca Yasin. Eh no. Sangka baik dia dengan Allah. Jadi bila dicabut macam tu je tak bersedia tapi Allah boleh bagi kekuatan tiba-tiba boleh berhadapan macam tu sedar-sedar dah besar dah kita saya tak ingat pun apa kekuatan ah ha, waktu berhadapan ketika tu hmm. menangis kat sekolah tengok orang mak mak orang saya hmm. saya rekod menangis dan nangis iyalah Ha, tengok, aku bukan aku tak mau aku tak mai pun kan. Mak mai macam mana dah meninggal. Allah. Tapi dia satu nak dekatan dua, dia tiga, dekat empat, dekat lima, dekat enam. Hmm. Masuk universiti. Ya. Benda itu boleh berhat boleh sedar-sedar air, dah. Hmm. Yang ni yang kata-kata dalam kita tu rasa kita lemah ni hmm. Allah sedang memberikan kekuatan tanpa kita sedar hmm. kita dah dah berjaya go through dengan masalah-masalah tersebut. Hmm. Allah uji dengan masalah rumah tangga, dah berapa kali masalah rumah tangga kita terselamat. Allah uji masalah anak-anak. Berapa kali masalah tersebut di berjaya kita overcome dengan cara yang tanpa kita sedar pun. Maka inilah uh, kekuatan yang luar biasa yang Allah bagi uh, dalam setiap ujian. Ada je proses yang Allah lepaskan kita dengan cara yang kita dipanggil unconscious mind. Mm -hmm. Sebab tu saya nak pesan untuk rakan-rakan penonton. Mungkin nasihat ni macam biasanya orang ustaz patut ustaz kena bagi semangat dah. Kita tugut to be true lah. Why not kita cakap benda yang realistik, benda yang Tuan-tuan pun rasa, yeah. tapi bila ustaz-ustaz, kalau ustaz-ustaz cerita ni benda-benda yang melibatkan kita kena sabar, kita Allah. kena, no, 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 pagi ni kita lain sikit lah. Saya, saya cakap, atas kapasiti saya pun uh, pernah diuji dengan kehilangan yang sangat berat dalam kehidupan. Jadi, mengalami uh, masalah-masalah tersebut, maka tak suruh sembang. Uh, nak sedar lah kita cakap benda yang bersen dengan hati kita. Mm. And, uh, pegang perkataan ni, it's okay to say we are not okay. Uh, drama Korea tu mm -hmm. kan? Nak oh, tajuk iya. drama Korea It's okay to say we are not okay Tuan-tuan tak apa abang kita ni Dalam keadaan tak okay Take your time Go for healing Me time for yourself And please come back stronger Datang balik dengan keadaan yang lebih kuat Lebih gagah Untuk kita uh, Buktikan bahawa Ujian yang Allah bagi itu Akan ada uh, Hikmah yang lebih menguatkan kita insyaAllah kan? Mm -hmm. Uh, trust the process life is not race but it's about a journey mm -hmm. kehidupan bukan perlumbaan tapi adalah perjalanan yang sentiasa ada proses masanya Dan the best adalah bila kita lihat progress pada kejayaan yang Allah bagi bila kita boleh overcome any problem yang Allah datangkan mm -hmm. itu itu nikmatnya kalau tuan-tuan tanya saya apa benda yang terbesar yang Keseronokannya adalah apabila saya boleh melihat ujian yang Allah datangkan Tanpa kita sedar Allah memberikan kekuatan kita berhadapan dengan dia hmm. Saya berhadapan pada umur yang agak muda lah saya rasa Umur 20-an Berhadapan dengan kes-kes saman fitnah hmm. 3-4 kes dah faham Allah Allah. Mahkamah tinggi 2-3 kali dah Tapi bukan pergi 2-3 kes hmm. Terentak ya Allah. Uh, uh, Ditahan di balai polis Uh, direman mm -hmm. Jadi Benda-benda yang macam ni dah di, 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 Didatangkan pada umur yang saya rasa Tak selayaknya dengan umur yang muda Dengan ujian macam tu Tiga kes mahkamah Mahkamah, uh, mahkamah tinggi tiga, Satu mahkamah session mm. Jadi Benda yang kita tak buat Didatangkan Dihidangkan dengan Dituduh dan sebagainya Tapi itulah prosesnya Menjadikan siapa kita hari ini. Adakah saya menyesal Demi Allah saya tak menyesal ya, Terima Allah. kasih Allah Kerana memberikan jalan tarbiyah Sebegini rupa mm. Uh, yang membuatkan Tidaklah sekuat orang lain Tapi hmm. saya kuat dengan cara saya yeah. kan? uh, Tidaklah sebahagia orang lain Tapi saya bahagia dengan bahagia saya Tidaklah uh, um, ini, se move on orang lain hmm. Tapi saya rasa saya ter-move on Dengan diri sendiri Dengan apa aja Yang ada pada diri saya hmm. Jadi Sakit is sakit of course yeah. Sakit berpisah Sakit segala benda-benda ujian Allah bagi Tapi Saya uh, tidak ada pilihan Melainkan kita tengah terus Teruskan perjalanan kan kita tak lumba dengan siapa-siapa yeah. saya tak tak kisah ada orang kata ustaz saya ada kereta mewah pada mm. umur ustaz mm. eh tak mm. apa alhamdulillah saya doakan pada kamu dapat diberikan kereta mewah yang menyenangkan kamu saya tak ada kereta mewah saya tak ada kereta ustaz <laughs> saya tak ada kereta saya pergi naik grab mm. uh, mm. saya bukan tak ada duit ada duit saya jutawan umur muda ho agak sangat tapi saya tak ada kereta kalau saat saya ada duit saya akan fikir apa lebih baik saya beli ambulans saya beli van nazar sebab van tu boleh dikongsi oleh orang lain. Bukan uh, saya tak ada rumah yang beli peribadi saya tak ada. Mm -mm. Saya tak ada rumah. Yeah. Walaupun saya dah buat mm -mm. madat itu berpuluh juta habis sebahagiannya duit yang saya rasa saya usahakan daripada perniagaan saya. Mampu dah saya buat mampu tapi saya fikir pada rumah yang saya boleh duduk seorang lebih baik saya buat rumah yang orang boleh numpang ramai. Ha uh, jadi uh, bahagian dengan cara saya tuan-tuan peduli apa tuan-tuan nak kata mm. Oh, tak cerdik ustaz buat macam tu hmm. Eh peduli hmm. ya buat hmm. saya uh, Saya peduli tentang kepedulian saya hmm. Tentang kehidupan saya Tentu hmm. pedulilah pada tuan-tuan pada hmm. Pilihan yang membahagiakan tuan-tuan oh, allah tu dia tipsnya untuk move on yang pertama sekali mungkin boleh saya katakan perasaan yang Allah bagi tu embrace dia ustaz peluk perasaan tu sebab Allah memang nak bagi kita rasa sedih tu rasa kehilangan tu supaya kita tahu kita ni hamba ustaz. Kemudian terus proses ustaz dia tak ada perlumbaan ustaz. Sikit-sikit insya-Allah Allah bagi kekuatan. Tu tips daripada ustaz insya-Allah kita akan sambung lagi selepas ini. Takdir tidak selari dengan impian ustaz. Ha tu dia tak selari dengan impian. Impian lain, takdirnya lain. Ha selepas ini. Assalamualaikum. Jangan kemana mana Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah kembali semula kita di Assalamualaikum topik kita hari ini kita dan dia milik siapa masih bersama dengan Ustaz Triple Y Lesung Pipit alhamdulillah mungkin saya kongsikan lagi sahabat kita di Facebook masya-Allah ramai yang kongsi hari ini buat saya pun sendiri sebab kata Uh, Puan uh, Norizan kata kehilangan ibu sedihnya tak sempat menatap kali terakhir hanya Allah saja yang tahu perasaan ini itu kehilangan ibu kata Rosmah Hizan pula balas kepada Puan Norizan Puan kehilangan ibu saya kehilangan anak bongsu tak boleh nak cium buat kali terakhir juga Allah Rabbi hanya Allah tahu perasaan seorang ibu ketika itu ya Allah hilang anak bongsu tak boleh nak cium. Kemudian kata Puteri Ainin Al-Hajj, saya dah hadapi kehilangan anak, mengejut. Jujur saya katakan mampu bertahan dengan mendekatkan diri dengan Allah. Hanya mendekatkan diri dengan Allah, buatkan uh, boleh boleh terima Masya Allah. Itu pun yang dikongsikan oleh Ustaz. Jadi uh, Ustaz, itulah uh, cerita. Impiannya lain Ustaz, uh, tapi takdirnya lain. Contohnya Ustaz, um, kita rasa nak hidup lama lah dengan uh, si fulan-fulan ni. InsyaAllah sehat, sihat, sihat Tiba-tiba mengejut ambil diambil begitu. Kita dah penat ber menghabiskan <coughs> puluhan ribu dalam perkahwinan, dah pergi ke sana sini honeymoon sana sini subhanallah. Rupanya tak lama masya-Allah dia ambil orang ataupun terpisah accident ke sebagainya subhanallah. Anak itu sendiri penuh penuh kasih kita beli baju anak itu sendiri dah beli makanan yang baik semua susu dan sebagainya tiba-tiba Allah Allah ambil anak itu. But, apa yang kita impikan tu uh, takdirnya berbeza Ustaz. Macam mana Ustaz kita nak nak terbaik dalam hidup tapi bila dah diuji begitu kita jadi macam macam mana aku nak ni jiwa ni tak kuat macam mana nak kita nak faham takdir Allah tu bukan seperti mana ikut yang kita impikan saja di dalam al-Quran Allah sebut dalam surah al-Imran ayat 100 eh ayat 54 ayat yang saya rasa semua orang ingat wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin dan mereka merancang Allah juga merancang sebab perancangan Allah milik Allah. Ini kisah tentang Nabi Isa AS. Tapi para ulama membahaskan berkaitan ayat wa makkara wa wallahu qadirul makirin ini adalah apa kita boleh ada perancangan kita, kita ada objektif kita, kita ada vision board kita. Okay. Nak sekian-sekian, nak sekian-sekian. Mm -mm. Tetapi Allah dah menetapkan di ruh mahfuz ini perjalanan hidup kita telah pun disusun atur. Mm -mm. Telah pun di diatur di uruskan dalam qada khadar, khadar kita. So, so. Kan? Okay? Uh, Cuma nya Allah tidak memberi dengan apa yang kita hajatkan. Kadang kadang hmm. kita doa ni Allah meleleh hingu-hingu ni. Yeah. Minta satu benda. Ya Allah bagilah aku jumpa jodoh ni ya Allah. Hmm. And, janganlah bagi jumpa jodoh yang bodoh ya Allah. Macam-macam minta ni tapi tu hmm. ya Allah tiba-tiba bagi suami yang panggil macam tu raya juga. Allah. Tapi bagi bini ya Allah panggil macam tiga lime punya ah. gangster. bagi benda yang kadang-kadang apa ni aku minta salah kat mana kan? Tuan-tuan, Allah tak bagi apa yang kita nak, Allah bagi apa yang bersesuaian dengan kita, keadaan kita dan masa kita ketika itu. Walaupun ketika diberi tu kita rasa macam apa benda ni mainkan aku ni ya Allah. Hmm. Kita minta lain dapat lain. Kita minta murah rezeki tiba-tiba isteri termengandung pula dah. Kan? Oh, tak. Dia nak nampak rezeki ni oh. dalam bentuk duit oh. Allah bagi rezeki pada anak Salah Allah. Allah dia rasa Ya Allah ada anak nanti macam mana pula dah Duit tak ada ni Allah bagi rezeki kesihatan hmm. Allah bagi rezeki masa lapang dengan family hmm. Itu juga rezeki-rezeki Allah bagi Cuma pada kita ni manusia ni Pada sifat dia Dia sentiasa lapak kepada benda yang dia tak dapat yeah. Kita ni akan rindu Kita akan craving mengidam benda kita tak dapat. Aduh. Dah dapat, habisnya hilang rindu tu. Dia main benda lain benda pula. Mm hmm. Tanyalah mana-mana orang pun. Mm hmm. Tanya budak-budak yang tak pernah dapat duit. Bagi duit ke dia. Yeah. Dia dah dapat duit, dia nak benda lain pula. Mm hmm. Nak coklat pula. Dah dapat coklat, dia nak aiskrim pula. Mm -hmm. Dah dapat aiskrim, dia nak benda lain pula. Tak pernah habis. Mm hmm tanya bini kita yang hari ni abang nak buat uh, nak bawa yang pergi beli pulut dakak oh. kan contohnya pergi beli mai konok <tuk> oh dia seronok hari ni okey oh hari ni hari yang paling bahagia esok dia <tuk> nak bahagia lain pula adakah puas dia tidak puas suami sama aja ya yeah. kan dia minat mengai kan try <tuk> bagi dia PPK percutian 3 hari 2 malam balik tu dia kata eh, puaslah mengai <tuk> minggu depan pi <tuk> mengai lagi 7 hari pula ah ha, jadi takkan pernah habis pun jadi bila sebut tentang perancangan Allah ni Kena Iman kita kena mengakui bahawa itulah sebab ibu perancangan Ada seorang makcik saya pernah cerita yeah. Makcik ni dia, dia nak anak dia Dia anak dia lima orang Empat orang ni cerdik semua Cerdik memang tak relax punya mm -hmm. cerdik <laughs> Adik yang anak yang bongsu ni Dia ada masalah sikit mengaji lambat Masalah akhlak, attitude di sekolah malas jadi mak cik ini, dia makcik ni dia sampai berbuih mulut sampai keluar perkataan dia aku sila ambil orang ke apa Allah waktu mengandung Allah, hang ni. Macam maksudnya ber, Allah. bertentang tu dengan akhlak abang, pengajian dia, ada pendidikan dia dengan abang dan kakak ni lain. Dia kata dia kata aku tak tahu nak doa macam mana. Kalau waktu muda waktu budak tu kecil tu kira dia doa, hmm. kalau dia duduk doa kalau hmm. tak mulut dia keluar tak elok lah bahasa muda hmm. mula geram hmm. sebab hmm. anak ni tak apa tak, tak se, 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 se lah. sebanding dengan abang dan kakak dia. Apa yang berlaku adalah Waktu berjumpa dekat ustaz, saya kata alhamdulillah Allah tak makbulkan doa saya. Terkejut kita eh. Bukan doa yang baik, -baik kat anak tadi. Heeh. Uh -uh. dia kata saya bersyukurlah hari ini Allah tak makbulkan. Saya kata kenapa dia kata hari ini kakak dengan abang ni semua berjaya. Hmm. Dan depa pun baik, tak salah. Tapi ni pekalut dah sibuk kerja Yang ni kerja pengaruh hospital, mm -hmm. yang ni kerja sebagai engineer, yang ni kerja kat luar negara di Dubai, mm -hmm. balik setahun setahun sekali dua kali dia ya, depa. Mereka. Mm -hmm. mereka tak mereka tak depa selalu call saya baik, mereka baik. Mm -hmm. Tapi dia kata ustaz, anak yang saya kata bodoh, anak yang saya kata dulu macam-macam ni, mm -hmm. hari ni ustaz walaupun dia kerja kampung mm -hmm. ya ustaz. Mm -hmm. Tapi dia ada dengan saya setiap hari. Mm -hmm. Makan saya, minum saya, pakai saya, kencing berok saya pun dia basuh. Mm -hmm. Orang lain, adik-beradik lain tak tak dan buat. Yeah. Dia pun baik tapi tak dan nak buat. Bayangkan kalau Allah makbulkan doa saya dulu ni, yeah. anak ni pun tak ada. Saya nak duduk dengan siapa hari ni Ustaz? Ya, MasyaAllah Masya Allah. Hari ni baru dia nampak hikmah dengan asbab ketidakcerdikan anak. Anak dia masih kerja kampung, menikah pun tak pergi. Ya, yeah. subhanallah. Sebab apa anak tak menikah dia tu Ustaz? Sebab nak khidmatkan saya. Subhanallah anak dah tua dah tuan tapi tak dah nak, nak nikah warna khidmat. insya-Allah. Oh betul kata insya-Allah Rabi kita tak fikir oh, waktu tak tu. Tak pernah. nak. Per it sangkaan baik kita mungkin tak ada sampai peringkat macam tu tapi itulah hakikat ya Allah bagi uh, Allah give the best for us. Mm -mm. Not what we need but mm. what apa yang kita apa bukan apa yang kita nak what we want but what we need Aha. Allah bukan bagi apa yang kita nak Allah bagi apa yang kita perlu mm -hmm. maka itulah keperluan tentu sekarang yeah. diuji suami sakit anak meninggal apa semua mm -hmm. itulah -lah ujian yang Allah bagi berpatutan berpadanan bersesuaian dengan kita hari ini mm -hmm. justru kuatkan semangat sama-sama kita berjuang pada pagi ini insyaallah insyaallah subhanallah tu dia apa kita tak pernah, pernah tahu apa hikmahnya di masa hadapan kenapa Yusuf tu dicampak dalam perigi subhanallah untuk jadikan pembesar di Mesir subhanallah kenapa nabi diambil gitu sebagai subhanallah ustaz uh, uh, mungkin uh, ustaz uh, baki masa yang ada ustaz uh, penyembuhan nak nak heal ustaz hari ini healing lah budak muda healing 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 kan naik gunung lah apa semua pi berenang ke dalam laut cari, healing tetapi healing tu dia tidak membantu Subhanallah. Dan pastinya kalau kita sakit, kita nakkan penyembuhan daripada seorang doktor. Ada yang luar untuk bantu dan diri sendiri pun ada tips untuk kesembuhan. Kalau kesembuhan daripada kehilangan dan perpisahan ini, apa, apa prosesnya untuk nak, nak heal? Ustaz? Uh, satu, healing ni tak semudah seperti dalam lirik lagu. Hmm. Healing sampai pagi tak balik, oh no. Eh, tu. Tak balik tu ha, tak tahu lah. Uh, <laughs> healing ni adalah satu proses yang saya rasa... Semua orang mempunyai cara healing yang berbeza-beza. Baik. Right. Cuma setiap orang cubalah cari di mana uh, benda yang bila kita buat benda tu dia boleh me menempias ataupun merembeskan tekanan-tekanan tu. Mhm. Mm Antaranya melalui hobi-hobi lah. Walaupun kita tahu hobi tu nampak macam Abang bongoknya hobi ni. Mm -mm. Kumpul stem lah. Ada <laughs> lagi. Lego. Masa Lego. Masa saya masa ada masa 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 jumpa masa. kawan saya umur 40 dah. Apa masa, masa, masa lagi kumpul. Dia suka main Lego. Oh, main Lego. Lego. Dia pun siap mm. masuk pertandingan Lego-Lego ni menang. Mm -mm. Dia peserta umur 40. 40. orang lain semua budak-budak. <laughs> macam unfair. Ban. Unfair gila lah kan tengok. <laughs> Tapi dia minat lah tu. Itu healing dia. -hmm. -mm. Jadi jangan memperkecilkan lah. Saya, uh, si pesan saya sebagai seorang suami juga saya sebagai seorang ayah apa jua minat anak-anak dan pasangan kita raikan walaupun benda tu kita tak minat. Mm hmm. Uh, uh, contoh bini uh, kita minat bela eh bela pula dah. Uh, minat a uh, kumpul ba-bini pinggan-pinggan mangkuk, support mm -hmm. dia sebab mungkin itu healing dia. Mm hmm. Ada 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 orang ini yang minat bela kucing, mak mentua saya disuka bela kucing. Mm hmm. Uh, Benda tu healing pada dia. Dia boleh uh, ni? Rebu ikan pagi-pagi. Dia perasi ikan tu, dia perasing o. Oh. Oh tak makan ni ah, oh. dia guey dengan nasi nasi, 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 nasi panas saja. Kadang kita rasa macam alahai menyampahlah kucing ni mengada-ngada. <laughs> tak pada dia itulah healing dia. Dia tak kerja, jadi itulah satu benda yang yang dia rasa benda yang menyeronokkan dia. Mm -mm. jadi sama uh, kalau pasangan kita ada satu minat, tuan-tuan raikan minat tersebut kerana itu mungkin salah satu proses untuk uh, me, me, mengeluarkan perasaan depression ataupun tekanan kerja, mm. tekanan hidup dia dengan cara macam tu. Mm -hmm. Saya cara healing saya saya suka main game. Mm -hmm. Oh saya suka main game. Mm -hmm. suka Alhamdulillah lah isteri kan? memahami keadaan mm -hmm. dia sebagai. Jadi dan saya pun rasa bila saya stres sangat, mm -hmm. saya akan main mm -hmm. main game. Yeah. Oh, jadi to-tol carilah. Jangan jangan uh, memaksa orang dengan minat kita. Mm -hmm. uh, dan ada orang suka sekali basikal macam-macam jadi cari jangan sampai tak ada apa langsung. The moment you tak ada itu dia ada masalah. Tak ada langsung ikan, tak suka kumpul stem tangkap rama-rama. Tak ada langsung benda yang dia suka walaupun apa benda tu macam bodoh pada kita tak bodoh pada jangan memperkecilkan hobi sebab hobi tu Allah jadikan you boleh divert some problem to that situation. Jadi itulah healing yang sebenar cari me time uh, dan sebaik-baiknya adalah dengan mendekatkan diri kepada Allah, of course. Hmm. Uh, tapi, macam poyo pula kalau saya tahu daripada awal. Saya suka tahu, kalau dekatkan diri kepada Allah, lah, apa semua macam keustazan sangat. So, saya rasa <laughs> be rational. <laughs> uh, nampak keustazan sangat lagi. Hmm. Jadi, saya rasa mengabdikan diri kepada Allah itu adalah the best. Yang tak perlu cerita pun, tuan-tuan kena tahu benda tu Semayang, baca Quran. So. Uh, mendekatkan diri dengan majlis-majlis ilmu. Uh, tapi, fitrah manusia diperlukan eh ya, benda yangperluan badan keperluan yang badan dia bersenya. dia nak kau basikal ke mm -hmm. pergi memancing ke kakak-kakak nak kena pergi me time baru suami saya pesanlah saya merayu pada suami-suami yang mungkin sedang menonton pada pagi ni apa kata tuan hari ni ke atau hari-hari yang kita lapang reward kepada isteri saya baru ni saya pernah kalau saya pernah saya up story yeah. di Facebook saya berkaitan saya naik pergi subuh dengan isteri saya yeah, naik motor Kemudian isteri saya terjatuh Daripada motor tu Jatuh yang comel je Bukan jatuh kedebuk Kedebak ke apa tak Jatuh Sebab ada lecah Terbam tu Isteri saya tak ada pegang Terjatuh Sup jatuh dalam lecah Memang terlekung tu habis dengan lecah Ini saya buat story viral lah benda tu Tapi Another side Walaupun orang rasa macam itu adalah Sweet moment Even sampai hari ni Dah 2 bulan benda berlalu Saya lalu dengan isteri Dengan anak-anak Tanya anak-anak, apa yang berlaku kat sini? Anak-anak gelap, lima minit lari kereta. Sampai hari ini, sampai hari ini. Lawak yang berulang-ulang. <laughs> uh, tapi itulah sweet moment pada kami, seronok. Uh, tapi tepat sebagai suami, saya tetap telefon uh, pusat mengurut, pusat spa, mm -hmm. saya ambil pakej terbaik bagi isteri. Mm -hmm. Isteri saya, dan benda tu walaupun tak mahal pun, banyak 200, 300, tapi mm -hmm. benda tu dia sangat appreciate. Mm -hmm. Apa kata suami buat benda yang sama. Uh, bagi isteri pergi buat rambut. Hmm. Benar, -benar dia seronok hmm. buat kuku dia sekali-sekala sekali-sekala buka hari nak balik awal kita. Aiman. Jadi benar dia macam tu itulah healing sebenar apabila pasangan cuba memahami pasangan meraihkan minat dia, keperluan hmm. dia, kehendak dia. Hmm. Dia healing sebenar mendekatkan diri dengan Allah meraihkan menjadi yang terbaik kepada pasangan dan ahli keluarga. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkatan. I'm not saya bukanlah pasangan yang terbaik, bukan ayah yang terbaik, bukan suami yang terbaik, tapi sama-sama saya dan tuan-tuan berusaha untuk menjadi yang terbaik untuk pasangan kita, keluarga kita kehambaan kita insyaallah mudah. Insyaallah subhanallah. Saya suka ustaz bila mana. Sebab kita manusia ustaz, bukan saja perlu rohaniah tetapi ada badaniah juga yang perlu di tu, main game ke, cycling ke. Sahabat kita kata dia cycling juga subhanallah macam ustaz Kata ustaz cycling ustaz. Tak tak <laughs> saya tak saya tak pandai saya saya cycling saya kurang ha. tapi suka lain saya okey. Ustaz kaki lutut ada isu sikit tapi insyaallah yang lain ustaz boleh ha. panggil aje insyaallah. Terima kasih ustaz banyak insyaallah. Tapi pastinya kita nak ustaz ketua doa ah juga ustaz. Macam mana ustaz kata ustaz bukan ustaz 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 sihat. Untuk pimpin macam doa orang untuk kami semua insyaallah moga-moga kita dan dia milik siapa ni kita dapat faham dan uh, jadikan uh, ibrah untuk kehidupan kita insyaallah selikan baik dia sama-sama kita doa auzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin hamdan ya allah tuhan kami ampunkan dosa-dosa kami Kedua ibu dan ayah kami guru-guru kami pemimpin kami sama ada dalam keadaan kami start, kami tak star ya allah ya latif lembutkan hati kami kami banyak buat dosa buat maksiat ya allah tangan yang kami tanah pun banyak buat dosa ya allah ya allah kau, kau catatlah amal kebaikan yang kami lakukan lakukan sebagai amal yang membara antum amal kami ya Allah ya Allah kami banyak menyalahi perakhlak dan uh, perkara yang tidak baik kepada pasangan kami ya Allah ya Allah dalam kasih sayang kami kecintaan kami kepada pasangan kami anak-anak kami keluarga kami kau reserve kala sedikit perasaan bahawasanya kami akan kehilangannya ya Allah kala. maka kau, kau, titipkanlah kekuatan untuk kami bersedia menempuhi hmm ujian yang kau akan datangkan kepada kami ya Allah. Ya Allah pada pagi ini ya Allah kau datangkan macam-macam perasaan pada perbincangan kami. Maka kau ikhlaskanlah perasaan tersebut agar kami boleh jadi orang-orang yang baik ya Allah. Ya Allah pada kami yang ada pasangan kau jadikanlah kami sebagai penyempurnaan pasangan yang baik kepada pasangan-pasangan kami yang lain ya Allah. Kami banyak buat salah, kami banyak buat silap maka ampunkan semua dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah pada kami yang ada Mak dan ayah kau izinkanlah kami dapat berbuat baik dan berbakti kepada mereka sebelum kau cabutnya mereka kau tak dear keluarga kami berbakti sepenuhnya jiwa dan raga kami kepada mereka ya Allah kalaulah mereka telah meninggal dunia permudahkan urusan mereka di sana Lapan kubur mereka ya Allah walaupun tak hilang rasa sakit rindu kami kepada mereka yang telah meninggalkan kami ya Allah maka ku berilah kekuatan untuk kami menempuhi segala perasaan sakit ini ya Allah agar kami dapat telan sebagai ia sumber sumber semangat untuk kami semua ya Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل <applause> <applause>